So sekarang ni saya bagi Din Soya bawa kejap. Saya tadi pakai helmet open, tak boleh brain, 1.5, 1.6 atas jalan rasa macam nak koyak pipi. So saya pakai balik helmet full face saya. Baru selesa sikit pakai full face. Helmet open tu kalau jalan kampung ke highway tak serangkan lah. Lori potong kena batu. Saya pula tak pakai mask. Kalau pakai mask tadi gagah lagi. Saya tak terfikir pula yang saya motor ni dia laju. Sekali dia laju lah pula. So ok, apa-apa nanti saya sambung balik. Saya akan tukar balik dengan Din bila sampai di Melaka nanti. Saja bagi dia bawa pasal dia kata nampak macam sedap eh. So bagi dia experience, so dia boleh faham nak nilai motor macam mana. Ricardo, music on. Okay, so dah tukar balik motor. Din dah jatuh cinta sedikit dengan Sport Glide. Pasal yalah, motor ni memang seronok bawa dia. Kalau nak compare kan dengan macam motor tracer lah kan. Motor tracer kita tak boleh bawa santai. Motor tracer dia jadi nak pergi macam ni. Dia kita bawa 60 pun dia tak ada membebuk nak pergi. Dia membenarkan kita nak bawa berapa pun. So dia macam menggelongso je, sama macam maksud dia glide. Jadi keselesaan kita touring tu sebenarnya ada pada sini keselesaan dia lah. Power pun ada. Macam sekarang ni saya pakai balik full face saya. Pasal open face dekat sini saya dah try tadi, saya dah kena batu sekali. Saya dah rasa macam oh cannot brain, pasal nanti kan koyak muka aku kena bawa laju. So saya prefer pakai full face and then boleh vlogging sekali lah. So kalau kata saya akan beli motor macam ni ataupun street glide ke apa ke, saya prefer kalau kata saya overlander ke ataupun saya nak masuk highway jalan jauh ke, saya akan pakai full face lah. Dan orang rumah saya pun saya akan pakai full face. Mungkin colour dia matte black ke, black ke, carbon ke, just colour simple je lah. Atau ada colour tekorak-tekorak ke, okay lah. Tak pun pakai yang HGC baru tu, apalah yang jahat tu, saya lupalah nama dia. Yang lidah terkeluar-keluar kan, yang gigi banyak tu, Allah, lupa. Tapi tu jahat dekat tu, kalau motor colour hitam, wah, memang jahat gila. So okay lah, kita teruskan perjalanan ke Melaka. And then kita teruskan ke Hard Rock Cafe. Ngam-ngam lah ni dah 11 lebih, Hard Rock pun dah mula serve lunch. Jom. Memang confirm 109 saja dia pergi. Dah rasa dia tarik ke belakang. Okey lah, speed dia padu lah. Pasal kebiasaan Harley bila dalam 1.6 boleh pergi. 1.6 tu 7 lah. Ini 1.9, so advantage kat situ lah. Mungkin dia je Milwaukee 8 1.07 CI ni dia memang 1.9 lah. Pengam lah. Bagi saya cukup dah power. Kalau setakat nak keluar dengan geng-geng tracer ke blender lain ke,
Diorang lari 18, kita pun boleh lari. Ha, nak tak nak je lah kan. Okey, alhamdulillah dah sampai ke Melaka. Okey, so sekarang ni saya belum nak tukar helmet lagi. Saya masih lagi pakai full face. Saya nak buat recording sikit. Melaka ni jalan dia dah okey sikit dah. Kita dah, dia dah ada apa, flyover apa semua kan. So perjalanan tu lebih lancar. Dia dah terus je naik flyover dah. Tak ada nak ikut bawah, ada tembilat lah, itulah inilah. So segala-galanya sepatutnya macam ni lah, clear, steady. Cuma tembilat tu ada juga, tapi tak banyak macam dulu lah. So saya nak berhenti sekejap, saya nak bergambar di. Selamat datang ke Melaka. Okey, dalam keadaan, dalam keadaan yang jam macam ni, bawa motor ni masih lagi bertenang. Dia senang kita nak bergerak ke sana ke sini, mencelah. Dalam keadaan yang jam macam ni, yang masalah bila kita bawa macam road glide, street glide, dia jadi masalah sikit. Pasal motornya besar, susah nak lepas. Pasal tinggi kepala dia, kadang-kadang set mirror kacau apa semua kan. Set mirror kereta maksud saya. So motor ni bagi saya, untuk saya pakai daily sekarang ni, saya tak ada rasa macam membebankan. Selamba nak pakai daily, bagi saya senang. Cuma saya rasa bag dia, dia punya tong tak cukup besar je. Pasal helmet tak boleh masuk. Kalau kata nak buat daily memang selamba lah. Dan saya nasihatkan orang beli motor Harley ni, kalau boleh beli baru. Beli baru, ada warranty. Kita just isi minyak jalan, bayar bulanan. Kita tak perlu nak fikir pasal tayar lah, maintainer lah, belting lah, dia rosak lah, bateri lah apa semua ni kan. Tak payah fikir. Kita just isi minyak jalan, kita bayar monthly. Bagi saya, kalau mampu ambil street glide, dipersilakan. Itu antara favourite saya. Kalau kata bajet kurang sikit, ini pun sudah mencukupi. Sudah kena power pun ada. Cuma mungkin kekurangan dari segi macam audio system. Lepas tu street glide ni potongan angin dia lebih okey sikit, tapi road glide lebih banyak potongan angin. Ini memang daily ngam lah. Bagi saya motor ni daily ngam. Buat pakai pergi kerja, kerja dekat ke, kerja jauh ke. Tapi macam yang motor test ride saya ni, saya ralat satu sajalah, exhaust dia tak cukup bising. Kalau saya nak bising lagi, sebising yang boleh kalau boleh lah. Macam motor Sportster saya kan, bising gila kan. Apa hati. Ni kalau ini memang bawa tracer pun memang pisang kat ni sebenarnya ni. Nasib baiklah Sport Glide ni bertenang sikit. Dia motor dia, dia bertenang. Kalau kan saya nak cakap macam mana kan, bawa motor ni lebih kurang macam bawa motor bicycle standard. Lepas tu kalau bawa motor macam tracer tu, dia macam motor bicycle yang dah jet road. Dah jet road, lepas tu spoket kecil. Dia tak boleh nak bawa slow, tak boleh nak bawa laju, macam tu lah. Dia kerja lebih sikit. Penat, dia penat nak bawa kalau kata kita tak full throttle. Kalau kita full throttle kerja senang. Kalau kata kita bawa slow, penat. Motor ni bawa slow sedap, bawa laju pun sedap. So best lah, bagi saya memang recommended lah. Dengan harga dia RM115,000 lah lebih kurang. Kalau kata nak compare jujur lah, motor tracer dengan motor ni, saya rasa motor ni lebih comfort. Comfort memang menang habis lah kalau ni dengan tracer. Cuma dia ada kelebihan kekurangan lah. Tracer lebih ringan, motor ni lebih berat, etc. lah. Tracer lebih banyak luggage boleh bawa. Itu je lah. Tapi bagi saya motor ni best. Hari ni boleh tahan juga struggle traffic ni. Rasa mungkin pasal cuti sekolah, lepas tu dengan cuti Selangor lagi kan. Tapi Melaka dan jam berpisah tiada. Ini kalau bawa motor lagi besar ni, memang berpeluh celah kangkang ni. Pasal kita bawa slow, lepas tu kereta kadang-kadang ni ke kiri ke kanan. Itu dia Hard Rock Cafe. Saya nak masuk ke kanan. Oh, ada kereta berhenti dah pula. Ni lori Speedmart ke apa ni? Kali hijau.
saya mula-mula sekali nak ambil gambar, saya tak tahulah lepas ke tak lepas.